Lagu Negaraku tidak boleh diubah kerana ia telah diwartakan dalam Akta Lagu Kebangsaan 1968. Fel Utama Institut Kajian Etnik Kita, Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, Dato' Dr. Teo Kok Siong mengesyaki murid-murid tersebut dipergunakan untuk agenda pihak tertentu. Pertama-tamanya saya rasa murid-murid itu dipergunakan oleh pihak yang melakukan perbuatan itulah, dan perbuatan mengadakan lagu kebangsaan dalam versi lain itu sudah tentu satu kesalahan. Ini kerana lagu kebangsaan kita seperti yang termaktub dalam Akta Lagu Kebangsaan tahun 1968, Negaraku itu mengandungi perkataan dan juga muzik yang telah pun ditetapkan pada jadual yang dilampirkan dalam akta itu, dan ia tidak boleh diubah apa-apa pun. Menurut beliau, hanya Yang di-Pertuan Agong boleh memerintahkan perkataan atau susunan muziknya diubah. Dalam hal itu, beliau berkata tindakan tegas perlu dikenakan terhadap pihak yang memandai-mandai mengubah lagu Negaraku ke dalam bahasa lain selain bahasa kebangsaan.